K-Link Sendirian Berhad memperkenalkan gandengan teknologi saintifik termaju Jepun dengan ilmu perubatan China. Penemuan terbaru dalam sains perubatan. Penyerap toksin Kinotakara. Asal mula penyerap toksin Kinotakara. Pengasas penyerap toksin Kinotakara, Dr. Takao Matsushita dan Dr. Kawase Itsuko, seumur hidup mereka mencungkil rahsia umur panjang yang terletak pada kuasa dan tenaga mistik pokok. Kini mereka telah berjaya memanfaatkan rahsia ini untuk kegunaan manusia dan mereka cipta produk penjagaan kesihatan terkini untuk faedah seluruh manusia. Proses pertumbuhan pokok menyimpan khazanah ilmu dan kuasa yang penuh misteri. Dalam keadaan cuaca yang paling buruk pun, pokok masih boleh hidup subur selama beribu-ribu tahun tanpa bantuan. Jika kita dapat menghuraikan rahsia ini dan menggunapakai kepada manusia, maka kita telah menemui anak kunci ke arah jangka hayat yang lebih panjang. Daripada penyelidikan selama lebih 26 tahun, didapati sejenis cecair atau wood vinegar yang terdapat dalam pokok oak, beech dan sakura yang mempunyai daya menyerap toksin dan beberapa khasiat perubatan yang lain. Penyerap toksin Kinotakara dibuat dengan campuran cecair ini dengan 8 ramuan yang lain. Tetapi mengapa tampal pada tapak kaki? Mengikut ilmu perubatan China, badan manusia mempunyai lebih 360 mata akupunktur. Lebih 60 mata akupunktur terdapat pada tapak kaki. Dianggap jantung kedua oleh sebab ia mencerminkan keadaan organ dalaman utama, tapak kaki menjadi tempat berkumpulnya toksin. Apabila darah mengalir ke situ, Kinotakara akan menyerap kandungan toksiknya sekaligus daripada badan kita. Penyerap toksin Kinotakara di dalam uncang putih ditampal pada tapak kaki. Selepas satu malam saja memakainya, uncang putih akan berbau dan warnanya bertukar kepada warna coklat atau kelabu kehitaman. Selepas lebih 30 hari memakainya berterusan, tanda dan bau uncang ketara berkurangan. Ini menunjukkan toksin telah berjaya dikeluarkan daripada badan. Reka cipta penyerap toksin Kinotakara dikagumi oleh kalangan industri perubatan Jepun. Para pakar perubatan telah memberi sanjungan tinggi kepada reka cipta ini. Majalah Kesihatan Ulung di Jepun, Ansin, telah memuatkan rencana mengenai penggunaannya. Satu rencana membentangkan proses pembersihan aliran darah untuk sel-sel darah merah yang tercemar. Selepas satu minggu memakainya, pesakit menunjukkan tanda pemulihan yang jelas tanpa sebarang sisa toksin yang masih tertinggal. Ini membuktikan penyerap toksin Kinotakara berupaya membersihkan aliran darah. Selain itu, terdapat juga laporan tentang kejayaan rawatan pesakit yang menghidapi rheumatism, masalah buah pinggang, kaki sakit dan bengkak, insomnia dan sakit kepala. Penyerap toksin Kinotakara menolong badan mencapai tahap kesihatan yang optimum dengan cara memperbaiki peredaran darah, meningkatkan metabolisme, mengaktifkan sel darah, melegakan sakit sendi, melenakan tidur dan mengeluarkan cecair badan yang tidak sihat. Di samping kesan penyembuhan, ia juga selamat digunakan kerana ia tidak perlu dimakan. Penyerap toksin Kinotakara yang memberikan cara detoksifikasi semula jadi yang cepat lagi berkesan, semakin popular di rantau sebelah sini. Di negara Jepun saja, angka jualan bulanan sungguh hebat iaitu 70 juta ringgit. Penyerap toksin Kinotakara diperakui oleh Siri Malaysia dan PSB Singapura, kini terdapat di Malaysia setelah sampai di Singapura, Thailand, Brunei, Indonesia, Australia, India dan lain-lain negara.
salah seorang prekeciptanya, Dr. Takao Matsushita, dilantik sebagai pengarah Persatuan Penyelidik Tenaga Wood Vinegar Jepun, berada di Malaysia baru-baru ini selaku wakil HEC Group International untuk merasmikan upacara pelantikan K-Link Sdn. Bhd sebagai pengedar utama penyerap toksin kinotekara bagi 15 negara rantau Asia Pasifik. Sebagai syarikat pertama dan tunggal di Malaysia dilantik sebagai ahli dalam Persatuan Penyelidik Tenaga Wood Vinegar Jepun, K-Link Sdn. Bhd kini akan merentis arah aliran detoksifikasi yang baru dengan penyerap toksin kinotekara. Bagaimana menggunakan penyerap toksin kinotekara? Kinotekara merupakan produk penjagaan kesihatan yang terbaru dari Jepun. Fungsi utamanya adalah untuk mengeluarkan toksin dan cecair-cecair yang berbahaya dari badan. Di sini saya akan tunjukkan bagaimana cara menggunakan kinotekara. Tanggalkan lapisan penutup plaster, iaitu ceraian yang lebih besar, dan lekatkan permukaan kinotekara yang bertulis di tengah-tengah plaster. Permukaan yang berliang harus melekat ke tapak kaki. Tampalkan kinotekara ke tapak kaki atau bahagian yang perlu dirawat. Tampalan elok dibuat secara melintang, bukan memanjang. Kinotekara boleh digunakan bila-bila masa, selama 8 hingga 12 jam. Sebaiknya digunakan sebelum tidur dan ditanggalkan keesokan harinya. Dalam masa yang begitu singkat, penyerap toksin kinotekara begitu dikenali dan mendapat sambutan hangat di Malaysia. Kini semua lapisan hidup menggunakannya untuk menolong mencapai kesihatan yang optimum. Sebelum saya pakai kinotekara, saya punya tangan cukup sakit. Lepas tu saya pergi urut banyak tempat, sudah merata-rata saya pergi urut, sakit lagi. Selepas tu saya pakai kinotekara 2 hari 2 kali lah. Saya pakai, selepas tu saya boleh buat macam ni, tangan saya cukup baik. Sebelum ni masalah saya punya kaki-kaki ni sengal-sengal sikit. Jadi saya pun rasa pergerakan saya tu pun berat, bila melangkah tu pun agak berat. Tapi setelah saya menggunakan lebih kurang seminggu ataupun satu kotak, saya rasa kaki saya sengal-sengal tu hilang dan langkah saya tu pun bertambah ringan kan. Jadi pergerakan saya tu cergaslah. I have pain my both of my leg 4 years ago. It was terrible pain. And I bought the kinotekara and tried. And I have within 1.5 hours, 2 hours, I can feel the pain going off. I was having eye problem because of my diabetes was very high. And I was using after 2 weeks. I was went for checkup in private clinic. My blood test, it was shows that my level was come down to 8 to 10, sometime 13. So it is really improved. Ah, I have to eat some food. Then I just use this Sdn. Bhd. Ah, 4 days after, I was very tired. Oh, you 好辛苦，所以我又去check医生咯，去睇医生，跟住医生又讲我尿拉渣啦，继续用呢个试纸宝，跟住咧就系2个礼拜我又去check，医生讲我嘅尿 OK 咗，咧系仲同埋 check 埋我嘅血压高，OK 都验到我血压都正常咗咯，我好多谢试纸宝啊！ Saya 半年前 jauh tonggong, tiap pin bangka, ini jauh ke sabsen. Saya ini jadi kacau, tapi saya kau boh, kan je, ho, jat pasai, jat hang lo, ini kau boh ho.
醫生話我有心臟病啦，佢叫我五月八號翻去開刀啦，係咪？開一條喉咧就係600啦，跟住開呢個心口咧就係16000啦。跟住我用呢個視肢刀咧用好咗，我去到醫生咧話唔使開刀咗啦。啊，跟住話你翻去得啦。成兩點貼啦，貼到朝早5點幾啦，個心咧啦啦啦就好辛苦下啦。拉完呢度咧，跟住拉住個手筋，手筋咧一拉啊，大早就起身冇咗嘢，啊，食嘢都開胃咗。Dalam zaman yang serba mencabar ini, eloklah kita melindungi diri daripada penyakit yang berpunca daripada toksin. Inilah masanya untuk menolong diri sendiri. Nikmatilah kehidupan berkualiti menerusi detoksifikasi semula jadi dengan penyerap toksin Kino Takara. Detoksifikasi, anak kunci kesihatan. Penyerap toksin Kino Takara. Kino Takara ditampal, toksin dihindar.